story like a forest begins with a single seed and takes root in our imagination. Alkisah, seorang putra raja bernama Nak Tejang telah jatuh cinta dengan suara merdu putri kayangan bernama Mambang Sari. Namun Mambang Sari dari dunia kayangan yang tidak terlihat oleh manusia biasa. Melihat alam halus, Mak Teja mengulis air mata duyung ke matanya. Memang tersurat, mereka jatuh cinta dan beroleh cahaya mata. Namun, putra yang terzahir dari dua alam berbeza tidak dapat hidup lama di dunia. Semangat anak danya bersemadi di tasik kayang bunting dan Mambang Sari yang sedih pilu mengubah dirinya menjadi bukit yang mendakapi tasik itu sehingga ke hari ini. Oh, sedihnya. Kok nak dengar cerita lain pula lah. Hikayat Merung Mahawangsa. Raja Merung Mahawangsa yang gagah perkasa dan seterunya Sang Garuda berjuang habis-habisan di lautan yang luas. Akhirnya Garuda tewas dan Merung membangunkan kerajaan Langkasuka yang sebahagia kini pula langkah. Ini cerita kesekian kisah gergasi yang kau. Dahulu kala kaum gergasi mendiami pulau legenda ini. Suatu hari mereka bertelagah di majlis kenduri dan saling menghumban periuk belanga. Di belanga gergasi jatuh, lekuklah muka bumi dan begitulah terbentuknya Langkau kita. Cukuplah setakat pembuka cerita. Biarlah tetamu kita mengembara dan menghayati sendiri cerita legenda di pulau ini. Journey into a dream forest made of stories come to life. Thank you.
It's the story of star-crossed lovers from two different worlds. You see, a prince from the far north named Mateja had fallen in love with the mesmerizing voice of the beautiful fairy princess Mambang Sari. Dalam ni? Ya. Welcome to Tasida yang Multi Experience. Kita kat gambar dulu. Tengahkan ruangan, nanti dah ready baru kita start show lah.
telur kan. Dalam tak ada udara tu. Apa taikon. Thank you.
by the bounty of the land, he will then find them warrior kingdom of Africa. Half of the kingdom here. Ya. Oh, tiup. Oh. Tiup ah. Dia kena tiup dia tak ada lampu. Pernah tak boleh nampak. Try nak try. Tak boleh nampak. Oh, speaker. Menjerit. Itu nak karaoke. Ada apa karaoke? Okay, bang. Dia mata masuk pun. Suwe. Suwe. Nak tunggu dia bang lah. Tunggu lah. Baik dia buat simen. Tidak jadi jungle trekking. Hiking ke? Trekking. Apa benda? Ada bunyi juga. Ha, ni apa pula? Sosial apa tu? Gila-gila. Sound
tu tak ada tu dia duduk seorang-seorang gitu kan. Tak ada hutan tu. Bayangkan kalau orang tak ada. Dengar bunyi macam tu. Kalau bunyi tu tak apa, jangan bunyi lain lah. Oh, dah mai dah kak. Eloklah, mai pakak pakai mai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kano a katuh pun katuh letong. Alhamdulillah lah, baladi adik-adik kita pakai mai. Pakat main nak tengok persembahan kita pada malam ni atau no? Ah, dia lah kau, dia lah, dia lah. Oh. Oh. Ni aduk belakang ni semua dah pakat bersedia lah ni. Ni kita dah nak mula ni. Orang duk kumpul ramai pakat nak tengok ni. Oh. Kita pakat nak bagi adik-adik kita pakat tengok, pakat dengar. Yang katakan kisah merung mahawangsa tu lah kau no. Ah, dia lah tu, dia lah, dia lah. Inilah yang kata-kata kisah hikayat negeri Kedah ni yang nak boleh nama Langkah Suka ni lah kau. Oh, macam tu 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 betul lah tu no. Dia lah kau. Oh. Yang jauh mai dekat, yang dekat mai bagi rapat. Mai tu dia nak cerita, nak abang bagi apa. Kisah percaya kita perlu mahawasa dan terdekat. Kisah dia macam ni, tu dia nak cerita, nak abang apa. Kisah buat sehat. Once a long time ago, the mighty kingdoms of Rome and China were to be united by marriage. Garuda, the divine king of the skies, was against this union. He decided they would never meet. But Garuda did not anticipate Merung Mahawangsa, a general of the Roman army sent to guard the prince. Rattling the sky and churning the seas. Pursued Garuda to a nearby island. There he met a race of giants. This is a strong land, he thought, a place to build a kingdom. Merung Mahawangsa did not follow them back. He found Garuda wounded, but decided to help him instead. And after Garuda flew away back to his palace in the sky, Merung Mahawangsa found that he had grown to love this land. And so, the kingdom of Langkasuka came to be.
masa kita pakat jumpa lagi no. Tetamu sudah bertandang, kenduri sudah terhidang. Demi persahabatan, janganlah terburu hendak berperang. Wah, bukan urusan kamu, Mak Sawang. Ini antara aku dan Mak Cincang. Now entering the world of giants. These giants are skilled warriors and very hot-tempered. Ooh, I believe a wedding party is underway. And Matraya, father of the bride, is really upset at the groom's father, Machincha. This story is really fascinating because it tells us how the island of Langkawi was formed. Telah berlaku curang terhadap putri Surabaya.